saya ingin mengingatkan semua pihak sekali lagi, jangan buat apa-apa kenyataan atau tindakan provokasi. Saya boleh nampak kedua-dua pihak ini, termasuk penyokong Barisan Nasional, penyokong Pakatan Rakyat, sejak 5 hari bulan Mei, saya boleh nampak kedua-dua pihak ada mengeluarkan kenyataan dan juga tindakan yang memang tidak sihat dan juga boleh menganggap sebagai tindakan provokasi, yang mana kesannya amat serius. Ada penyokong kedua-dua pihak memang rasa tak puas hati dengan keputusan 5 hari bulan Mei, yang mana Pakatan Rakyat kata patut mereka menang, Barisan Nasional kata ini Pakatan guna taktik kotor yang tidak sihat yang menyebabkan banyak undi-undi telah lari dari Barisan Nasional. Jadi keputusan telah dibuat dan keputusan pemilihan pilihan raya ini telah diiktirafkan di peringkat antarabangsa. Ini termasuk baru ini kita tengok Amerika Syarikat ke Australia, United Kingdom telah mengucapkan tahniah kepada Dato' Sri Najib, dan ini merupakan tindakan yang mengiktirafkan keputusan PRU 13. Dan saya rasa tindakan perhimpunan tersebut cuma adalah satu cara untuk mengalih perhatian dari Anwar Ibrahim sendiri. Kerana Anwar Ibrahim dalam umum sebelum PRU 13, sekiranya mereka tidak dapat kuasa Putrajaya, beliau akan bersara dan akan pergi Amerika Syarikat. Tak tahu dia buat apalah. Dia nak leave the country to become a lecturer or something else. So he's trying to create the issue saying that, yeah, patut dia adalah Perdana Menteri. So that he can divert the attention from his promise, janji yang beliau telah buat.